saya juga ingin menyatakan bahawa mesyuarat hari ini amat berhasil dengan tujuh kertas yang telah dibangkitkan seperti yang telah dinyatakan oleh datuk sri uh, yang merupakan menteri dalam negeri antaranya ialah tentang pengurusan uh, pekerja asing isu-isu kawalan isu-isu untuk elakkan uh, apa tu pengabaian pekerja hak pekerja dan sebagainya pendirian kita di Kementerian Sumber Manusia jelas bahawa Sir, pengambilan pekerja asing ke negara kita adalah untuk menyokong dan mendukung perniagaan tempatan di Malaysia dan bukannya sebagai sebuah perniagaan. We are very clear that uh, the hiring of foreign labor in Malaysia is to support our businesses here in Malaysia and not to be seen as a business in itself. Itu pendirian kita. Uh, kita juga telah membentangkan uh, apa tu proses SOP yang lebih sistematik untuk berdepan dengan isu-isu seperti yang telah bangkit pada Disember tahun lalu di Pengerang uh, dalam menggunakan tiga kaedah 3C iaitu satu C untuk uh, current iaitu apabila ada majikan ataupun pesalah laku dalam kes seperti di Pengerang apa yang perlu dilakukan tindakan segera dilaksanakan nanti saya akan jelaskan apa bagi sikit laporan tentang apa yang berlaku di Pengerang itu yang keduanya ialah uh, untuk majikan yang sama, pesalah laku itu. Incoming, uh, put, dia punya kuota incoming yang belum masuk lagi, kita akan bekukan. Kita akan bekukan, kita hentikan. Yang ketiganya, sebagai langkah cautionary. Si yang ketiga, uh, kita akan senarai hitamkan pesalah laku tersebut. Untuk kes di Pengiran, saya ingin melaporkan bahawa setakat ini jawatan, uh, Jabatan Tenaga Kerja Negeri Johor telah menyiapkan 13 kertas siasatan ke atas 5 majikan berkaitan kesalahan dan ketidakpatuhan di bawah Akta 446 iaitu Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan uh, Pekerja uh, dan kertas siasatan ini akan disemak uh, oleh Timbalan Pendakwa Raya besok 17 Januari dan susulan tindakan susulan akan diambil selepas semakan oleh uh, Timbalan Pendakwa Raya. Selain itu, selama lebih kurang 751 orang pekerja warga asing warga Bangladesh telah pun menfalkan kes buruh untuk menuntut tunggakan bayaran gaji yang keseluruhannya berjumlah 2.21 juta ringgit. Di bawah seksyen 69 Akta Kerja dan saman tuntutan kes buruh telah pun disampaikan kepada pengarah ataupun pengurus syarikat dan tarikh sebutan kes buruh telah ditetapkan pada 5 Februari nanti. Uh, selalunya kita akan uh, panggil untuk pergi ke pejabat uh, Mahkamah Buruh tetapi kali ini kita akan laksanakan sebutan tersebut di Pengirang sebab memandang kepada uh, mungkin kemampuan pekerja asing ini untuk datang ke Kuala Lumpur. Dalam kes ini, kita telah, juga telah menetapkan dalam mesyuarat tadi pendirian Kementerian Sumber Manusia dari dalam aspek upah dan gaji. Pendirian kita adalah pekerja asing yang masuk ke Malaysia tetapi uh, tidak dibayar gaji oleh majikan ya atas alasan tiada kerja dilakukan. Ya walaupun pekerja itu bersedia fit and willing untuk bekerja. Contohnya seperti yang berlaku di Pengerang ini. Pendirian kita adalah ini merupakan satu kesalahan serius bahawa se uh, pekerja berhak terhadap gajinya, ya dalam uh, walaupun tiada kerja diberikan selaras dengan peruntukan dalam akta kerja case law uh, apa tu undang-undang uh, yang telah disebut dalam penghakiman mahkamah dan sebagainya justru itu menjadi pendirian kita bahawa selepas ini kementerian sumber manusia on the first basis kita akan anggap bahawa pekerja yang masuk ke Malaysia pekerja asing yang masuk ke Malaysia dia wajib diberi gaji kira ada kerja atau tidak dan selaras dengan apa yang saya katakan tadi akta kerja dan juga uh, penghakiman dalam undang-undang berkaitan dengan isu ini um, penghakiman yang dimaksudkan adalah penghakiman Mahkamah Tinggi Syak Alam pada tahun 2016 ya. Hakim Azizah Nawawi Yeah. Terhadap satu kes yang diangkat oleh undocumented workers yeah. dan kes itu kemudiannya dibawa ke mahkamah rayuan dan juga memperakukan keputusan itu. Yeah. Jadi itu antara perkara yang menjadi basis uh, yang dipetik oleh saudara Stephen. Yeah. Terima kasih. Uh, satu lagi mungkin isu berkepentingan awam yang dibangkitkan ialah tentang piercing the corporate veil. Ada uh, ramai yang uh, yang khuatir bahawa tindakannya diambil hanya ke atas syarikat the entity syarikat. Tapi dalam aspek ini kita akan menggunakan peruntukan section 101B Akta Kerja untuk pierce the corporate veil iaitu tindakan juga dikenalkan kepada pengarah dan pengurusan syarikat dan bukan hanya kepada syarikat sebagai entiti korporat semata-mata. Terima kasih.